dari Jarum, dari Jarum kemana? Kata Jarum. Nah, kan, kita kita apa kita? Iya, kepas. Hola, Awida Rabi. Sijam. Ibu Rabi. Kita kita juga apa? Air enam. Hei, era umur nak abu tu. Ya, ya. Jadi lu film film tak? Ya, ya, instabi, instabi. Aku nak curi sini wah, terus tu le. Nada defer de tanya, nada defer de mata apa film? Berita era ni mai. Hey, ada berita. Hey, bang. Berita mesti ada berita. Bang. Ada berita. Minawak tak sama. Tidak tak tidak bakal abu. Tidak ada juga bakal. Minawak tak kita harga man. Minawak tak sama mila berita tang. Kau dah ini. Era no wadoro asula. Ma, jaga, anak jaga. Hai. Saya telah tahu tak ni jual apa pun ni jual. Apa pun tak kita kita lihat ibu beri tahu. Belum nampak kan? Belum tahu apa kan? Kaman. Kabadi. Itu nama itu wadoro. Dar mucha le reto am. Bot. Wana isin. Ya to me da fer bot la da wat. Ma du wat ni de tek ni da. Okay. Let ya. Okay. Bueno. Ya chari nam. Why ask for you? Hey, tell you flow that. You move me. Mas bem caro no. Mas abula to. Eu tô com ele bem. Ai, na mas abula to. Bom, bom.
Hello, I'm going to go to the hospital.